Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. 7 buah yang mengandung vitamin C. C, A, M, B, U, B, I, C, I, jambu biji. C, A, M, B, U, B, I, C, I, jambu biji. S, T, R, O, B, E, R, I, strawberry. S, T, R, O, B, E, R, I, strawberry. P, E, P, A, Y, A, pepaya. P, E, P, A, Y, A, pepaya. N, A, N, A, S, nanas. N, A, N, A, S, nanas. M, A, N, G, G, A, mangga. M, A, N, G, G, A, mangga. K, I, W, I, kiwi. K, I, W, I, kiwi. J, E, R, U, K, jeruk. J, E, R, U, K, jeruk. Jangan lupa subscribe, like, and share. The dairy, oh, the